بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الحمد لله شكر الله سبحانه وتعالى لأن تحزنا الله Dan kita jumpa semula pada minggu ini Bayatihillah fala mudillalah Siapa yang diberi oleh Allah petunjuk, maka dia tak akan sesat lagi Siapa yang Allah beri petunjuk, maka dia tak akan sesat Apa petunjuk? Apa mana petunjuk? Petunjuk ini maknanya pemberian khas daripada Allah. Dan petunjuk yang kita minta daripada Allah bukan petunjuk biasa. Kita minta petunjuk yang luar biasa. Yang dipanggil petunjuk, ini dipanggil tunjuk. Tunjuk tunjuk siapa? Petunjuk itu maknanya sesuatu yang menunjuk kepada sesuatu. Maka hidayah ini sebenarnya yang Allah kata siapa aku berikan petunjuk maka ia akan tunjuk dan nampak aku. Tapi siapa yang wa yudlil siapa yang sesat tak diberi petunjuk maka tak ada petunjuk untuk dia lagi dan dia tak akan kenal aku pun. Fala mudillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Siapa yang sesat tak dapat petunjuk Maka tak ada lah petunjuk dia Dan dia tak akan jumpa dan kena aku Nak cerita pasal apa? Petunjuk Maka petunjuk yang kita minta daripada Allah ni Bukan tunjuk alam Bukan tunjuk manusia Tapi petunjuk untuk Nampak Allah Ta'ala Tetapi faham kita Nampak Allah bukan nampak dengan mata kerana takkan siapa pun nampak Allah di dunia ini dengan mata percubaan yang telah dibuat oleh seorang Nabi untuk tengok Allah di dunia ini yakni Nabi Musa AS minta nak nampak nak tengok Allah tapi kerana dunia ni bukan tempat yang terbaik dunia bukan tempat dia nak nampak Allah ni cuma Allah pesan dekat Musa nak nampak aku bersihkan hatimu Baik Nak nampak aku bersihkan hatimu Kerana Bila hatimu bersih Aku bersama dengan pandanganmu Macam mana soal dia nak bersih hati ni Yang paling mujarab Yang paling dahsyat Nak bersih hati macam mana Maka mai hadis kursi daripada Allah. Hadis kursi yang antara hadis kursi terbaik cerita pasal Allah Taala. Aku, maka kata Allah Taala, aku bersama apa yang kau sangkakan. Aku ikut apa yang sangka aku. Jika kau sangka aku penyayang, aku sayang kau. Kalau kau sangka aku pengazab, akan ku azab kau. Kalau kau sangka aku ni baik, aku baik dengan kau. Tapi kalau kau sangka aku ni sebaliknya, maka aku atas apa yang kau sangka. Maka nak bersih hati ni sahabat-sahabat tuan, -sahabat, tuan nak bersih hati ni pertama bersihkan sangka. Bersihkan diri dia prasangka-prasangka. Kerana prasangka itu satu racun yang binasa yang membunuh jiwa dan menutup gelap akan jiwa dan hati sehingga tak nampak lagi Allah Ta'ala maka proses sekarang ni ialah proses kita nak nak buka hati nak jernihkan jiwa nak lapangkan dada bila baca balik tuan-tuan, sahabat-sahabat, bila baca balik firman Allah Ta'ala pada surah Al-Insyirah surah al-insyirah yani alam nushrih laka sadrak dalil jelas Allah kata siapa yang dadanya lapang jiwanya hatinya terang hatinya tenang hatinya jiwanya lapang maka dia pasti akan berjumpa aku macam mana cara jumpa Allah di dunia ini hati akan menyintai Allah kerana kita kita tengok balik pembuka ayat tu ialah alam nashrah laka sadrak akhir ayat tu wa ila rabbika farghab wa ila rabbika farghab maknanya dan dengan Tuhanmu hendaklah kau suka nak suka Allah Ta'ala nak tahu Allah suka kita tak suka kita bila mana dia insyarahkan hati dia bersihkan hati Nabi haba lah hadis lain. Jika dahlan nur bila hati ini telah masuk cahaya hidayah Allah, bila hati kamu telah masuk cahaya hidayah Allah, maka hati kamu akan bercahaya. Infasah lapang, wan tashara bersinar sinar, tenang, baik maka bila masuk cahaya hidayah dalam hati maka hati akan tenang lapang, fikiran akan tenang lapang, sehingga tidak pernah menyangka Allah macam-macam jadi kita dalam proses sabar -sabar, kita proses syahadan kita proses mengejar syahadan yang ini menyaksikan Allah maka mustahil bagi seseorang itu nampak Allah Ta'ala bila cermin hatinya gelap maka apa yang kita nak buat ni tuan-tuan sama-sama apa yang kita nak buat kerja kita apa ni kerja kita kerja kita bersih cermin bagi kilat kerja kita basuh dan bersihkan cermin hati itu sampai bersinar supaya dia akan dapat suluh dengan suluh kepada objek yang ini dia akan suluh hati akan suluh Allah Maka jangan kata bersyahadat itu apa dia Jangan carilah Allah Ta'ala tu jika hati masih bersangka-sangka Hati masih bersangka-sangka Sangka apa? Sangka buruk Sangka buruk dengan apa yang jadi Kerana Allah tak pernah pun buat buruk ke kita semua Ha? Allah tak pernah buat buruk dekat siapa-siapa pun inilah antara isi pengajian yang kita duduk belajar selalu cuma sahabat ni Allah nama di sekalian pagi ni kita belajar satu benda daripada Syekh Usul Hassani Hafizahullah dan saya terjemahkan tuan-tuan balik apabila satu contohnya apabila Nabi Yusuf itu sadara mara dia buang dalam telaga Adakah dia pernah sangka buruk dengan Allah? Waktu dia dizalimi, dia dikhianati oleh abang-abang dia, adakah Nabi Yusuf bersangka buruk kepada abang-abang dia? Tak. Dia dibuang telaga, dia tetap hati dia tetap tak marah pun dekat abang-abang dia. Abang-abang dia tipu ayah dia sehingga buta mata menangislah Nabi Yaqub ini menangis kerana rindukan Yusuf pasal dia tak percaya dia tak percaya kata Yusuf ni boleh hilang dimakan serigala ringkas cerita dia hinggalah Allah takdirkan dia dijumpai oleh kabilah Ya Allah hatuk semua ni sehingga dia menjadi raja Mesir. Apabila abang-abang dia mai jumpa dia balik, dia yang tanya mereka dia, dia tanya abang-abang dia semua Abang kenal aku tak? Abang dia tanya mana kami kenai Ulama' Tasawuf kata abang, Orang yang hatinya bersih Akan cepat kenal manusia Tapi orang yang gelap hati Dia takkan kenal manusia ni siapa dia Dan dia takkan kenai apa Fa'al dan apa perangai manusia ni Orang hati bersih dia cepat Memahami kehendak orang Eh, maka Yusuf itu ketika mana dia jumpa abang dia, dia tanya, dia apa kenal aku dak?" Aba, abang, "Dari mana kami kenal?" Dia yang habaq kepada, "Akulah Yusuf. Saudara hampa sendiri yang hamba buang dulu." Maksud dia apa? Maksud dia, kalau kita kalam yang dalam segi, penyinta hmm. tidak pernah melupakan hmm. yang dicinta. Kerana Yusuf ini cintakan abang dia Maka dia takkan lupa abang-abang dia Tetapi kerana abang dia Hilang kasih sayang dengan Yusuf Bila abang-abang dia tak sayang dia Hingga lempak dalam telaga Bermakna orang yang tak sayang akan buta Orang yang tak menyintai akan buta Orang yang penuh kasih sayang akan nampak jelas Dia celik Maka tafsir daripada Tuan-Tuan Sahabat-sahabat sekalian Jika seseorang itu buta Akan ma'rifat ma Maka dia tak akan nampak Allah Kan dia buta Tetapi jika orang yang celik Celik maksudnya celik dengan kecintaan dengan Allah Ta'ala Jom celik kita dengan cinta Sebenarnya Allah sayang kita Allah tak nak zalim kita pun Jadi orang yang celik dengan cinta orang yang ada kecintaan yang tinggi pastikan celik dan akan nampak sesuatu pakai kasih dia maka orang yang buta orang yang tak ada kasih sayang ni orang buta orang yang tak ada kasih sayang ni orang yang buta maka bila orang buta dia takkan nampak jalan Allah dia takkan nampak bahawa Allah itu Tuhan yang ada hanya kata-kata tetapi semuanya dusta Tuan-tuan, sahabat ya Allah masih lihat Kita pernah dengar juga cerita ni nah? Ini inti Benda Yang apa yang cerita tu dibuka sikit Saya mengaji dulu, benda ni, benar ni sempat mengaji Dengan syekh dulu di Mesir Bila dia paginya dibuka balik Maka terbuka banyak benda untuk saya faham lagi Kita pernah dengar cerita juga Dari Nabi Nabi Ya'qub ni Anak bapa kepada Nabi Yusuf ni Buta disebabkan menangis tapi bila mana diberi baju Nabi Yusuf Sampu mata Celik balik Makna apa? Makna apa? Maknanya satu simbolik Kalau kau betul-betul menyintai seseorang Maknanya apa, Nabi Yakub ni cintai Nabi Yusuf Sehingga dia buta Kerana cinta Nabi Yusuf itu Kepada ayah dia sehingga berkat baju dia menyebabkan ayah dia celik balik nak cerita apa tuan cerita anak-anak ni sentap-sentap anak, anak kalau betul kamu cinta ayah kamu maka kamulah penyebab ayah kamu celik untuk nampak Allah jika kamu betul-betul anak yang cinta mak ayah betul-betul cinta maka kamu yang akan buatkan mak ayah kamu celik balik untuk nampak tapi jika kamu ni betul Betul tak cintakan mak ayah kamu Dusta Maka ayah kamu akan buta daripada melihat Allah Dan sebaliknya Jika ayah ini Ayah yang betul-betul sayang anak-anak dia Maka dia pasti akan tunjukkan Siapa Allah Ta'ala sampai anak dia celik Tapi kalau ayah ni pun Tak cinta anak Betul-betul cinta punya Betul-betul sayang Maka hasil dia Anak-anak dia akan buta daripada menampak Allah Ta'ala Peristiwa yang ada pada kisah Nabi Yusuf membuka jalan Membuka jalan apa? Membuka jalan hidayah ma'rifat Allah Subhanahu Wa Ta'ala Nak apa, apa? Cinta itu penyebab kepada semua jalan untuk terbuka Cinta itu satu ubat untuk mencelikkan yang buta Cinta itu akan membuatkan segala yang gelap jadi terang Maksudnya Love itu satu benda yang dahsyat Dan Allah buat alam ini Sebelum kita turun ke dunia Sebelum makhluk turun ke dunia Allah dah buat alam Kenapa Allah buat alam? Kerana Allah takdirkan Di alam inilah manusia yang kau cintakan duduk Di alam ini yang kau cantikkan ini takkan aku tempatkan khalifah-khalifahku kan tuan-tuan muslimi muslimah contoh senang analogi dia seorang so lelaki so, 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 yang nak kahwin yang ada hasrat nak kahwin seorang perempuan dia akan bekerja dapat duit dia beli satu rumah dia beli rumah dia siapkan rumah dengan perabot dengan macam-macam Peti ais ada apa TV ada bed master, bed room, semua ada. Dia siapkan. Perabuk-perabuk pun siap semua. Pasal siapa dia siap semua ni? Pasal apa seorang lelaki yang kerja, cari duit, kemudian dia beli rumah, beli perabuk-perabuk semua, furniture-furniture semua dia beli, untuk apa? Untuk apa? Untuk bawa seorang buah hati masuk dalam rumah itu. Simple kan? Maka begitu kita nak tafsir Allah Ta'ala Dia buat alam punya cantik ni Pasal nak tempatkan manusia yang dia cinta Tetapi manusia tak nampak juga Bahawa Allah ni cinta Manusia tak nampak juga Walau dia habak berkali-kali Walau kita baca banyak kali pun Baca banyak kali baca ni Bismillahirrahmanirrahim Tak rasa Tak rasa Tuhan ni penyayang Pasal Tak nampak Pasal apa? Pasal buta Maka saya ulang balik, jangan baca Quran atas kalam, tapi baca Quran atas mutakallim. Mana? Jangan baca Quran atas kalam. Kalam tak jumpa. Tapi cuba baca Quran atas nama mutakallim, pasti kita kita, kita akan nampak Allah yang berkalam itu. Bukan kalam. Quran ni not the kalam. Quran bukan sebatas mata kalam. Sebab kalam tetapi Quran kalam itu Kalam itu menunjuk kepada yang bercakap Mana? Kalam itu menunjuk pada yang bercakap Kalam menunjuk kepada yang mutakallim Soalan sekarang bukan kalam Siapa itu yang bercakap? Maka bila Allah kata Bismillahirrahmanirrahim Nak tunjuk apa? Tunjuk kalam Maka juga tak faham Bismillahirrahmanirrahim nak abak siapa nak tunjuk siapa nak abak siapa dia nak abak Allah tu dia nak abak yang bercakap yang berkata-kata itu siapa dia dia ni rupanya ar Rahim. siapa dia dia ini maha pemurah dan maha penyayang dia dah abak dah dia dah abak dia dia penyayang bila dia habak dia penyayang takkan kita hamba ni ni berserabut lagi. Begini hamba dia sayang, takkan hamba-hamba dia masih ragu dengan sayangnya Allah. Takkan begitu. Takkan masih ada krisis untuk apa? Untuk beriman dengan Allah. Dan sebenarnya tuan-tuan, sahabat-sahabat sekalian, soalan saya, yang kata iman betul-betul ni apa dia? Maial iman, ma huwal fil haqiqati. Apa dia iman sebenar-benarnya? Apa dia? Jawab saya. Apa dia iman yang sebenar-benarnya? Yang sebenar-benarnya iman itu. Ada kata iman ni percaya. Kan? Iman ni percaya. Bila percaya? Dia main tak percaya. Beda kontra, Kan ya? Iman itu ramai kata percaya Tetapi sebab ilmu tawhid kata Iman ni bukan percaya Iman tu apa dia? Iman tu apa dia? Yakin Baik Apa yakin ni? Yang kata yakin ni apa dia? Yang kata yakin ni apa dia? Yakin ni bukan benda biasa Yakin ni mana satu pergantungan Atas kecintaan Maka makna dalam kepada iman itu ialah percaya kerana aku cinta kau jadi makna iman itu ialah cintakan sayang makna iman baik, maka iman akan bertambah bertambah, bertambah maknanya bila iman bertambah sayang akan bertambah, cinta akan bertambah tentuan perempuan muslimi masyarakat muslim, Allah SWT jadi siapa yang Allah bukakan jalan untuk nampak Allah Maka pasti dia akan nampak Allah Ta'ala Siapa yang berusaha dia akan dapat Siapa berusaha bukan dapat dunia Jadi Ramai orang tafsirkan kalam ni Menjadda wajada ni Ramai orang tafsirkan kalam ni Menjadda wajada Siapa usaha dapat kalam ni sebenarnya kalam daripada Syekhuna Syekh Ibnu Atallah At Iskandari rahimahullah subhanahu wa ta'ala pengarang kitab hikam asyik kalam ni manjada wajarin dia punya dia susunkan ada 40 man dalam kitab dia dia mensyarahkan kitab hikam dia buat satu kesimpulan kaedah ditulis ada 40 manjada wajada man sofa afa man salaka wasala macam ada man lagi dan 40 susunan man yang merupakan kaedah kaedah tasawuf tasawuf ta, tahid tasawuf baik orang terjemah kata manjada wajada ni siapa usaha dapat dia nampak ke mana siapa usaha rezeki dapat rezeki contoh sebenarnya kalam ni tak pikut tu sebenarnya maksud manjada wajada ini ialah siapa yang berjihad sungguh-sungguh siapa yang usaha berjihad manjada sungguh-sungguh jihad Menjadah mana sungguh-sungguh Sungguh-sungguh apa? Sungguh-sungguh lawankan Nafsu Lawankan benda-benda yang Mengganggu Menjadah siapa puluh sungguh-sungguh Wajada Wajada ni makna dapat Dapat apa? Kata Ibn Tuhan sekali dia kata Siapa yang jihad Siapa yang puluh sungguh-sungguh Cari Tuhan, cari Allah Lah lain sekali Pasti dia mendapat Allah Siapa yang minta Allah bukakan jalan bagi dia Maka dia akan sampai pada Allah Ta'ala Baik Maka kita minta pada Allah Ta'ala Celikkan kita sekalian Yang lebih celik ini Ialah bukan bukan benda lain Nak lebih celik kita ni Ilmu kenai Allah Ilmu untuk Kita kenai Allah SWT Satu hadis Nabi yang saya tak yang ramai yang tak keluarkan dia ataupun kita jarang-jarang dengar mafhum hadis Nabi SAW siapa-siapa yang mati dalam menuntun ilmu ilmu apa? dalam dikrosa dia ilmu ma'rifat Allah yang ni belajar untuk kenal Allah bukan belajar untuk kenal makhluk jom belajar untuk kenal Allah apa Allah buat apa yang kita baca, kita faham, kita pernah istilah dia af'al Allah 'ala al-'ibad. yang apa yang Allah buat kepada hamba. Baik, Allah buat apa kita ni? Allah turunkan hujan bagi siapa? Allah tumbuhkan pokok-pokok bagi siapa? Allah kemaraukan alam bagi siapa? Pasai, bagi siapa? Baik, maka siapa-siapa yang mati pada mencari ilmu Kena Allah Taala bila dia mati pada ilmu mencari Allah untuk kenal Allah, maka Nabi kata bila tiba masuklah kuburnya datang dua malaikat. Yasalani wa yujib. Malaikat tanya dan dia tu dengar jawab kita. Kan? Datang dua malaikat YU'ALLIMANAHU ilmal ma'rifah. Bila kita mati mengaji ilmu untuk kenal Allah Taala mati dalam mencari mencari ilmu nak kenal Allah maka Allah akan utus Allah akan utuskan dua malaikat bukan bertanya tetapi mengajar ia akan ilmu makrifat Allah bukan bertanya mengajar dia tanya dia tu dah habaq jawab lagu ni dengan syarat apa dia tuan cari ilmu kenal Allah taala bila mati nabi beritahu Allah utus malaikat mai ajak kita pula ajak tentang makrifat. Soalan marabuka ni bukan soalan tauhid, bukan soalan fiqh. Kita nak kena mengena dengan fiqh pun. Tapi soalan marabuka ni dia dia nak tanya tentang tauhid. Tauhid bukan tauhid biasa. Tauhid ni tauhid yang agak jauh iaitu tauhid kenai Allah. Makrifat. Makrifat. Dan tuan perempuan muslimin semua ya Allah rahmat sekalian. Satu benda yang agak tinggi mungkin saya nak sebut tuan-tuan juga dah mai dah. Dah mai lalu dah benar tu. Tapi kena faham dia Tauhid biasa ajak kita tauhid biasa ajak kita alam tunjuk Allah taala. Alam tunjuk adanya Allah. Okey. Tauhid biasa. Tapi tauhid yang luar biasa dia tanya balik siapa tunjuk siapa sebenarnya? Alam tunjuk Allah ke Allah yang tunjuk alam Sebenarnya Ilmu Tauhid biasa Dia ajak Adanya alam Tunjuk bahawa adanya Allah Tauhid yang ma'rifat Dia tak kata lagi tu Takkan alam tunjuk Allah Siapa dulu yang kena jadi Siapa dulu yang wujud Siapa dulu Maka jawabnya Bukan alam tunjuk Allah Tapi Allah lah yang menceritakan tentang alam Dalil Apa dalilnya Tuan-tuan baca balik Ayat kedua surah Al-Fatihah bunyi guna Ayat kedua surah Al-Fatihah bunyi guna Alhamdulillah Alhamdulillah Allah Alhamdulillah, ya Rabbi al dulu tak? Alhamdulillahi Rabbil Alamin Siapa dulu? Allah yang tunjuk alam bukan alam tunjuk Allah ni contoh ilmu kena Allah Ta'ala maka pada orang-orang yang memahami tentang kaedah kena Allah Ta'ala macam ulama-ulama muktabar ni dia ajak kita benda yang tak sama maka alam tak ditunjuk Allah tapi yang tunjuk kepada Allah alam ni siapa dia ialah Allah Ta'ala dia kenalkan kita Siapa? Dalil lagi. Wa 'allama al-asma'a kullaha. Allah ajar Adam semua benda. Dia ajar pasal alam, Lagu ni, alam ni, ni bukit. Allah yang ajar. Bukan alam tunjuk Allah, Allah yang cerita pasal alam kerana dia yang maha berkuasa. Kita clear balik tauhid jom. Nah, apa-apa ilmu yang paling dahsyat untuk memberi jawapan yang sempurna selesa dalam kubur, jom cari ilmu kena Allah kena selamat maka bila pihak-pihak orang ni rupanya pengajian tauhid kita ni masih jauh jauh lagi jauh daripada apa jauh daripada hakikat sebenar bahawa Allah Taala ni Tuhan sebenar bila kata Allah Tuhan sebenar jangan dahulukan makhluk atas dia bila kata Tuhan Allah Taala sebenar tak adalah makhluk mendului dia pasal dia pun habang Alhamdulillahi Alamin Yang kata Allah ni yang tunjuk alam Maka pujilah Allah itu kerana dia tunjuk Maka kata ulama kaedah dah sekarang Siapa yang nak kena Allah Jawapan dia, dia kena zikir Sebab Alhamdulillah itu zikir Ini ya, kaedah Kaedah apa? Kaedah jalan kena Allah Ta'ala Baik Siapa yang nak kena Allah Siapa nak tahu kata Allah ini menunjuk pada alam bukan alam tunjuk Allah maka jawab dia banyakkan zikir sebab alhamdu itu zikir. Sebab itu tuan-tuan muslimin semua Muslim, Allah mesti sekalian. Ulama-ulama suruh kita zikir. Baik, eh? sebab itu ulama-ulama suruh kita zikir kerana zikir itu memberi jalan makrifat tinggal zikir buta Baik. tinggal majlis ilmu majlis ilmu zikir tinggal majlis ilmu buta tinggal salat salat tu zikir buta tinggal zikir daripada salat buta kerana zikir itu pencelik bagi mata hati maknanya tuan-tuan apa dia, apa dia? Jangan pernah tinggalkan zikir Kalau kau nak nampak siapa Allah Ta'ala Kalau nak kenal Allah Jangan lupa di Jangan tinggal zikir itu Maka Allah pun habak kita tuan-tuan Dalam salat kita, kita sebut banyak kali Aku ni nak zikir, nak sebut, nak puji kau ni siang malam Pagi petang, tak maaf pagi petang Tak mana? Iftitah

وسبحان الله بكرة وأصيلا dia ajak apa? Dia ajak apa? Allah nak buat apa? Nak suruh kita buat apa? Dia suruh kita zikir. Bila zikir itu? Wa subhanallah bukratan. Bukran mana tu? -mana? Maknanya apa? Pagi-pagi. Early morning. Bukrah. Wa asila Petang Maka Allah ajak kita Kalau nak kena aku Zikir Bila waktu itu zikir tu Dos dia Dos untuk ubat nampak Allah Ta'ala ni Dua kali Pagi petang Pagi-pagi Dah ada zikir Petang-petang dah zikir Ini benda yang dimaksudkan oleh Imam Ghazali Rahimahullah Subhanahu Wa Ta'ala Kita dah syarikin ni lah Maka jangan tinggalkan zikir Pada petang Pagi-pagi dengan petang-petang bila masa dia tuan-tuan? Bila masa dia? Sebab tu ulama-ulama ni arif billah depa akan ada zikir lepas subuh. Khas. Dan ada zikir selepas asar, tunggu maghrib. Depa special masa, depa depa spend depa mas punya masa untuk zikir. Semata-mata untuk zikir antaranya subhanallah, apa zikir pun. Imam Ghazali kata apa? Tunggu matahari naik dengan Tunggu matahari terbenam Zikir dia Perbanyakkan Subhanallah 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 Ni dah Tunggu matahari terbenam Tunggu maghrib Sembang Kita nak kenal Allah Nah tunggu matahari turun Dah suruh dah main ni Masjid dah main dah Tapi sembang Zikir dah, dah tinggal sedikit maka salat hanya salat tapi salat yang bukan ma'rifat jom kita faham sikit daripada apa yang kita buat mudah-mudahan kita termasuk golongan orang yang ma'rifat Allah subhanahu wa ta'ala saya ulang balik ma'rifat ni yang kata ma'rifat ni ilmu kena Allah sehingga kita diberi jawapan oleh Allah dalam kubur nanti bukan kita jawab Allah bagi hantar jawapan sebab kita kenal dia Dan kita baik Dan kita mengaku Bila kita mengajak ilmu arifat Kita ni tak ada apa Semua dia Bila kita semua dia Nak jawab pada kubur tu pun Harap Allah Ta'ala juga Maka ketika tu Allah bantu Seperti mana benda mustahil Jadi kat Nabi Ibrahim AS Api itu membakar tapi mustahil pada makai manusia api tak bakar tak bakar tak bakar, tak bakar nabi ibrahim tiba-tiba kerana yakin cintanya pada Allah Ta'ala Allah tukarkan api jadi sejuk maka jawapan siapa kena Allah selamat siapa kena Allah selamat maka kita nak belajar ilmu perempuan banyak benda boleh cari Fikah boleh cari Fikah untuk betul, -betul amalan untuk betul betulkan syariat salat dan sebagainya tapi ilmu yang betul-betul nak kena fokus ni tuan-tuan jumlah kita konsentrate kepada ilmu cari kenal Allah taala. Baik. Maka apa nak buat? Apa nak buat? Untuk dapat ilmu kenal Allah ni. Seperti mana kita bincang tadi, siapa tinggal zikir, tertutup jalan makrifat. Siapa yang konsisten pada zikirnya pagi petang siang malam, maka akan terbuka jalan kenal Allah Subhanahu wa taala. Baik, tuan-tuan sama-sama yang lama sekalian, kita sambung balik pengajian kita muka surat yang ke yang 19. Sikit yang malam ni insya-Allah kita bincang nah. Sebab saya pun ada ada lagi 2 3 perkara yang nak selesaikan lagi. <coughs> Kembali balik perbincangan kita pada muka surat 19 pada kitab yang kita bincangkan yakni kita Tajul Arus membincangkan Tajuk dia Fasal pada menyatakan sesuatu yang bersama dengan hamba Allah Tidak bercerai ia dengan dia daripada kebajikan dan yang lainnya Bab nak cerita pasal benda yang bersama dengan kita tak bercerai-bercerai Baik Kita sambung balik pada tajuk ni dan kita ambil balik perbincangan kita ni, tanggungjawab tuan-tuan Kita ulang baliklah. Bermula misalnya engkau. Ah ha, ni contoh-contoh ni bagi nak. Bermula misalnya engkau seperti binatang. Mula-mula dia kata aku nak contohkan kita ni hidup kita ni, kita ni hidup seperti binatang. Ah ha, nak kena bersih tak bersih nak? Nak kena bersih tak bersih. Bermula engkau itu misal kita semua ni jadikanlah kita fikir saat bahawa kita ni binatang Fikir saat bila abang kata kita binatang ni nampak sangat nak lah. hina lah. bina ha. sebenarnya kita ni siapa kita ni siapa dia anak tambah kan baik tapi masalah ni hari ni manusia ni dia suka tiru perangai binatang Kena ya Suka tiru perangai binatang Apa perangai binatang? Apa perangai binatang? Binatang tak pernah kenal hak orang Hak aku Semua hak aku Baik Itu perangai binatang Dia tak pernah kenal hak orang ke hak aku Semua hak aku belakang Baik Ulama-ulama sebut Jika manusia boleh berperangai dengan perangai binatang Bila manusia boleh berperangai dengan perangai iblis Mengapa engkau tidak bersifat dengan sifat Allah? Soalan dia Mana lebih mulia? Mana lebih utama? Apabila ada manusia bersifat dengan sifat binatang Ada manusia bersifat dengan sifat iblis Apa sifat iblis tuan? Apa hmm. sifat iblis? Sombong Bila manusia boleh tiru sifat sombong Bila manusia boleh tiru sifat binatang Yang tak berdiri hak orang hak aku bila manusia boleh tiru sifat makhluk apa siapa manusia tak tiru sifat Allah Apa sifat Allah? Penyayang Pemurah Kan? Penyabar Ada Maka pada kita ni kontra Nak sifat Allah kan nak sifat binatang Nak sifat iblis Kontra tiga Nak sifat binatang ke Nak sifat iblis ke Nak sifat Allah tapi bila kita campur dua sifat binatang Itulah sifat iblis Sifat iblis itu sifat binatang Tolak dua-dua tu. Jom kita ambil sifat Allah Ta'ala Atas firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala Kunu Rabbaniyin Jadilah engkau bersifat dengan sifat Rabbani Allah suruh Kunu jadi kamu sekalian Jadilah kamu sekalian ni Rabbaniyin bersifat dengan sifat Rabbani. Apa sifat Rabbani? Apa sifat Rabb? Apa sifat Rabb? Sifat Rabb ini apa dia? Pemurah. Sifat Allah, pemurah. Sifat Allah, penyayang. Maka Allah suruh kita hidup dengan kaya sayang. Tentuan sahabat-sahabat Allah sekian. Jadi dia kata kat sini, ulama kata, kita nak kenai bersihkan kotak ni macam mana, jom kita ambil kotak satu. Macam mana buat? Jom pikir-pikir kita ni Hidup kita ni seperti binatang Habis aku dulu Habis aku baru tahu kena bersih Habis aku baru tahu bersih kan Bila bersih Bila ada bersih dia tak mau kotor. Tapi bila dia ada kotor Dia mau bersih Kan Jadi ulama kata Misalkan kita sekalian ni seperti binatang Sat ha, Misal satnya nak pinjam sat kan pinjam zat maka ulama kata misalkan kita ni bersifat dengan sifat binatang yang jadi hidup kita jadi binatang zat apa sifat binatang kata ulama kan iaitu jaala hidup ia sifat binatang menjadikan hidup ia dalam tahi binatang hidup dia duduk dalam jadi najis dan sesuatu yang kotor ha, Jom kita faham sah. Hidup binatang ni cuma duduk Dalam najih dan tempat kotor Dan apabila didatangkan Kepadanya air mawar Mati ia daripada bahunya Dah syak no? Bila binatang ni dia duduk tempat najih Dia bau najih tu wangi Kan ha? Macam saya contoh selalu Orang yang kerja dalam lau ayam Hari-hari tu Dua belah ayam Najib ayam dulu ada Hari-hari orang, -orang tuan kata Jadi mangli bila Hari-hari Duk bau ti ayam tu lama tak jadi bau lah Yang dahsyatnya Tak dan nak pi keluar Nak pi makan luar tak dan Pasal ayam banyak sangat di Dia boleh makan nasi Dengan celah-celah Najih ni Dia tak nak bau Dia ingat biasa lah Najih ni jadi benda biasa kat dia Baik Itu contoh dia yang ulama bagi Maka apa dia nak abang Jika engkau biasa dengan kotor Dengan dosa Maka bagimu dosa itu tak ada apa-apa Nah ini contoh dia Bila engkau ni Duk main kotor selalu Maka bila main kotor dengan dosa selalu Maka buat dosa tak ada apa-apa Kerana Jadi mangli bila Tak ada apa pun kita kata kan contohnya tinggi sembayang kan ni sembayang kena laknat ni tak ada apa pun ya tak ada apa pun dia tak ada rasa azab apa pun tapi ulama jawab apa ulama jawab apa apa seksa Allah kepada orang tinggi Allah Ta'ala ni sama-sama sekalian orang yang tinggi Allah apa seksa dia Orang tak semayang pasal dia Orang tak salat ni Allah seksa dia Dengan tak rasa seronok dengan ibadat Berat tak tuan-tuan? Berat tak? Berat ni Bagi kita, bagi setengah orang ringan tak apa aku Tapi bagi orang yang faham betul-betul Terhalang daripada surau ini satu satu azam. Terhalang daripada masjid ni satu azam. Pasal yang tak sampai masjid tu Orang kafir je Tengok <tuh> Sehingga orang kafir pun Orang kafir pun Allah izinkan dia Untuk pergi ke tokong dia lah. Tiba-tiba main orang Islam Allah halang daripada main masjid Makna apa? Azab ni kan, amat ya, Allah halang daripada ibadah, Azab ni kan, amat ya, Yang faham tu terikat tu tu Allah tak bagi Main masjid, ni'mat ke azam Ni'mat, dia kata aku tak main masjid Tak apa lagi, bagus ha, tu. Dia rasa ni'mat pula Pasal apa depan ni'mat meninggalkan masjid Pasal apa ni'mat Kerana kau telah biasa meninggalkan Allah Jadi tinggi Allah Ta'ala tinggi sembahyang Dia tak ada masalah apa pun Kan Terasa biasa, dah biasa Jadi macam orang yang dengan najis ni Tak rasa apa dah kan orang najis ni tak, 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 rasa pun busuk benda tapi bila orang yang biasa dengan bersih baru sikit pun tak boleh kan tuan-tuan sama sahabat ya Allah muzikilan jadi kehidupan manusia ni jom kita tafsirkan jom jadikan binatang sah jom kita fikir jadi binatang sah binatang ini hidup dengan najis bermakna bila diberikan satu benda bersih dia tak hidup Maknanya apa lebih jauh Orang kotor ni Diberi masjid Dia tak boleh Tuan-tuan hmm. Sebab-sebab yang Allah sekalian Orang ni yang saya masuk ni Orang ni meninggal dah Tapi bukan maksud kita nak cerca Dia nak usbillah Bukan macam tu Sebab sebab contoh Satu orang yang duduk di kampung saya lah Saya pun bukan orang saya pun tu Kan Tujuan ke tujuan Tujuan untuk kita faham satu benda kita bukan nak sebut pasal aib diri dia bukan tapi nak iktibar itu dia ni orang yang kampung kedua saya ha, saya asal daripada pekot-pekot tanpa si pindah ke penaga bila duduk sana dia pada ber diberitahu dia pasal beritahu saya ada satu orang satu orang ni dia kecil dia mak dia miskin bila mak dia miskin Tak ada bela dia Tak boleh bela Bila tak boleh bela Mak dia ni Nak tinggi anak kat siapa Nak tinggi kat orang Melayu Tiba-tiba anak dia ni Kan Diminta Oleh satu orang Cina Ina ni mungkin tak ada, tak ada anak kot Minta dia Ya mak ni pun mungkin susah pun. Kita tak marah, tak salah siapa-siapa, mungkin kehidupan dia pun susah. Jadi mak dia ni pun berikan anak dia yang sayang ni kepada satu Chinese, satu Cina. Lebih kecil. Maka duduklah anak ni dengan China ni. Bertahun-tahun, bertahun-tahun. Tuan-tuan, ah. bila duduk dengan China ni, Melayu duduk dengan China, jadi apa? Duduk dengan Melayu pun tak jadi, tak jadi selamat duduk dengan Islam untuk jadi Islam tambah duduk dengan, dua dengan, dua dengan non muslim menjadi Islam agak mustahil lah duduk dengan Islam untuk jadi Islam tambah duduk dengan non muslim jadi dia pun duduk dengan orang abang Sasi bertahun-tahun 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 bertahun, bertahun, di kerja di kedai tu sampai jadi pekerja bukan itu pekerja okay, diri dia ni tak terurus lah miskin, pendidikan tak dapat. Mungkin dia apa di apa dihambakan oleh keluarga dia ni sehingga jadi hamba. Buat kerja Eh? Ya. Tanggung berai, tanggung tanggung tepung, tanggung kerja tu. Kan lah. kerja ya. kuat. Duit pun ada lah. Tapi dia Islam. Satu ketika bila dia besar dah. Orang ajak dia pergi masjid. Baik, dia pergi masjid. Dia lama ni pada kecil dan besar dengan Cina ni tak nak pergi masjid. Sedangkan rumah dia dengan rumah Chinese yang tu sebelah masjid dah. Eh. Masjid mana? Masjid Penaga. Dah jadi baru lah masjid pun. Baik. Satu ketika adalah sahabat-sahabat orang Islam ni pergi ajak dia pergi masjid. Pertama kali dia pergi masjid hari Jumaat. Orang dah ajak-ajak dia juga, ajak juga dia pun pergi juga. Ni cerita sahabat pada kita. Saya kenal lah orang tu Bila dia pergi masjid Hari Jumaat nak solat Jumaat Dia pijat-pijat tengah masjid Dia lari keluar Dia pergi tengah pasifah Dia lari balik Tak dia pun semayang Jumaat lah Tunggu dia lari balik Takkan dia pada digang kot Maka dia balik rumah Esok habis semayang Jumaat kan? Esok tu dia pun jumpa dia Jumpa dia duduk buat kerja Kawan ni pergi tanya dia Marin hang lari ni mesti apa? Dia main jemaat Dia masjid Dia kata aku tak boleh lah Masuk masjid Masjid apa? Dia masjid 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 Apa yang rasa? Aku masuk masuk masjid Aku rasa masjid naik tunggang terbalik Macam nak keban Aku pijak masjid Aku rasa masjid bergegak Nak keban Aku lari keluar Itu jawapan dia Eh maksud apa tuan-tuan? Orang yang tak biasa dengan kebaikan Bukan dia Orang tak biasa kebaikan ni Diberi kebaikan Reject Orang yang tak pernah buat baik Diberi kebaikan Dia tak mahu Maka orang yang tak memahami Apa itu salat Diberi salat Nak terima Tak terima Dia takkan terima benda ni Kenapa? Kerana apa? Kerana minah. Binatang itu Kau duduk dalam najis Diberi benda wangi Dia tak hidup nak apa apa? Orang yang tak boleh masuk surau Tak boleh masuk masjid ni Sebenarnya ada problem Ada problem diri Masjid tempat apa? nak Tempat apa? Tempat sembah Allah Masjid tempat sembah Allah Tempat zikir Tempat ibadat jadi orang yang tak boleh masuk masjid ni ialah orang yang sama ada saya ulang balik sama ada dia tak mau tak apa kita kata sengaja contoh kata kan. Ustaz, dia tu tak main masjid, kesian pula dia tak boleh masjid. Dia tak mau masjid Ustaz. Ajak lagu mana tak mau mai. Kami ajak dah Ustaz, pi rumah dia ajak masjid, dia tak mau mai. Saya jawab apa? Saya jawab dengan kata ulama. Ulama jawab tak apa. Orang tak main masjid ni, kalau dia tak mau mai tu tak apa. Tapi yang bimbang Allah yang tak pernah bagi dia mai. Yang ni kita bimbang Ulama jawab kat tu. Hang tak yang masjid tak apa. Tapi kan bimbang Allah yang tak bagi hamai. Bila Allah tak bagi hamai. Masalah kamu dengan Tuhan. Dan kita pun sebut juga. Sebut juga. Dan lah khutbah dia sebut juga. Orang tak main masjid ni sebenarnya dia ada problem dengan Allah. Sebenarnya rumah Allah. Tempat sujud pada Allah Ta'ala Maknanya orang yang tak mau sujud pada Allah Dia ada problem dengan Allah Ta'ala Han cari problem ha? Orang yang datang masjid Orang yang main masjid Orang yang main surau Ialah orang yang free daripada problem dengan Allah Ta'ala Tapi kalau dia ada problem dengan Allah Dia takkan main Macam kita Kita tu rumah tu musuh kita Kita nak pergi musuh tu Nak pergi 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 salam dia Assalamualaikum Musuh Musuh kita. Bila kita ada problem dengan orang tu Lalu depan dia pun Misalnya mau. Misal lah pada tuan-tuan Sebab itu problem besar manusia Ialah sangka buruk dengan Allah Eh Maka kita nak buat apa, -apa? Kita nak ajak orang Hilangkan balik sangka buruk dengan Allah Buang Karena sangka baik dengan Allah Dia punya rizal akhir dia Sampai husnul Husnul zon billah dia pasti akan dapat husnul khatimah. Husnul husnul juga. Siapa yang sangka baik dengan Allah Taala, kekalkan sangka baik dengan Allah pada semua perkara. Akhirnya nanti dijemput Allah dengan husnul khatimah. Maka awal dia, sebab tu kata ulama lagi kitab hikam, man ashraqat bidayatuhu ashraqat nihayatuhu. Siapa awalnya bercahaya, akhirnya juga bercahaya. Cahaya apa? cahaya tadi lah siapa sangka baik dengan Allah di awalnya maka Allah akan beri sangka, berikan mati yang baik di akhirnya jadi kita nak buat apa tuan cari jalan untuk kata pada Allah ya Allah engkau terbaik kan? Eh? bahasa Melayu eh? lah Lena, bahasa Melayu baik sambung balik kata ulama' Apabila benda, benda tu kotor Maka diberi air mawar Dia tak boleh duduk Dia mati Mati disebabkan benda wangi Pasal apa? Pasal dia duduk bau Najih tu Dia kata najih tu wangi Maka bila orang tu kotor Diberi benda bersih Dia tak mau. Contoh Tentu tak Zikir ni bersih tak? Zikir Allah ni pembersih ke tak? Bersih Tapi soalan dia Pasal apa manusia tak mau zikir? What is the problem? Pasal apa maksud tak mau zikir? Dah tahu kita zikir pembersih Zikir pembersih Daripada dosa kan? Nabi kata apa contohnya? Siapa yang kata ilaha La ilaha illallah wahdahu la syarikalah Lahul mulk walahul hamd Yuhi wa yumit huwa wa ala kulisyen qadir Perhatian tak Maka segala dosanya diampunkan oleh Allah Walaupun dosanya seperti buih di lautan Allah dah lah. Tapi problem dia, pasal apa masih ada orang yang tak mau zikir ni? Sedangkan so zikir tu pembersih. Maknanya apa? Maknanya orang tu suka kotong. Maknanya orang tu suka kotong. Sebab tu dia tak mau benda bersih. Maka yang kotong ni, ditafsir ulama binatang. Binatang mana? Binatang yang duduk di tempat kotong. Dia tafsir kepada manusia. Jadi orang yang suka buat dosa ni Allah bagi dah benda kebaikan Allah bagi zikir Dan kita dah sahabat-sahabat sekalian Istighfar itu Ataupun zikir-zikir doa ni Nak bagi hilang kotor Pasal apa Allah bagi zikir Allah bagi salat Allah bagi ibadat semua Kerana jawapan dia Allah tak mau jumpa kita Padahal kita kotor Dia tak mau. Allah tak mau jumpa kita dengan kata kita kotor Allah nak jumpa kita dengan bersih Allah nak jumpa kita dengan keadaan ber bersih Takdir dia Tak tak boleh salat kalau tak ada udu Apa mana udu? Bersih Kan? Fikah ke tu kan? Kau fikah Tak boleh salat kalau tak ada udu Apa mana udu? Udu mana tuhur Udu mana bersih Maka tak boleh salat jumpa Allah Kalau tak bersih Maknanya Allah tak mau jumpa orang yang dengan keadaan kotor. Allah jumpa orang bersih ya. Jadi salat ibadat dalam surau dalam masjid ini pembersih. Maka siapa mau bersih dia pasti akan berada di rumah Allah Taala. Tapi siapa siapa yang tak mau rumah Allah, tak mau zikir, tak mau mengaji, maka kalah ia dalam lautan najis. Najis apa? Dalam hukum fiqah Najis ada dua Hukum fiqah apa Najis ada dua Dua Apa dia? Tuan-tuan ingat tak? Najis ada dua naw Ada dua bahagian Satu dia panggil dari Najis hissi Najis yang boleh sentuh Boleh nampak Boleh pegang Satu lagi Najis ma'nawi Najis yang tak nampak Kan? Apa najis tak nampak? Tuan-tuan Apa najis tak nampak? Cunum kan ada besar Itu Najis tak nampak Nampak orang macam biasa ya, Tapi orang macam pada hakikat dia Najis dan ada orang yang najis hissi nampak darah keluar nampak nanah keluar itu najis hissi nampak nam, najis yang nampak dengan mata boleh pegang dengan tangan kan boleh dengar dengan telinga itu dia panggil najis hissiyah atau najis yang dapat dirasai atau dinampak atau didengar satu najis lagi eh najis nak maknawi najis yang pada maknanya maka tuan-tuan sahabat-sahabat yang terus Allah orang-orang yang kotor dengan dosa ni mak, dia kotor dengan dosa ni dosa ni najis apa dosa ni najis apa maka dosa ni najis maknawi bukan najis hissi tak nampak ni eh? maka bila tak nampak Allah bagi zikir Allah bagi ilmu suruh nampak Allah bagi ilmu suruh nampak sebab tu ilmu tu dia bagi ilmu nur, ilmu suluh. Kita pun faham bila junub tak boleh solat, bila haid tak boleh haid tak boleh solat sebab maknawi. Bila kita mengaji. Tetapi orang-orang yang memahami akan kaedah-kaedah kebersihan, dia tak mahu lagi akan kekotoran. Kan? Itu kaedah dia. Orang yang kena bersih, dia tak mahu lah kotor. Tapi orang yang kena kena kotong tak kena bersih dia kata kotong telah bersih auzubillah min zalik ha, nabi adalah setengah daripada manusia seorang seperti ja'ala fikirannya dan setengah orang akalnya seperti binatang belalang ini contoh lain pula contoh kedua kata ulama jadikan kita ini orang yang berfikiran yang berakal. Hak tadi tak ada akal lah. Jadikan hidup kita sebentar sebagai manusia, sebagai manusia kita ni jadikan binatang sat, binatang tak ada akal. Kita tahu dah tak ada akal ni maknanya tak rasa apa dah. Baik, martabat kedua, jadikan kita ni orang yang ada akal sikit. Nah, Tadi tasawur dia, view dia kita jadi orang yang binatang. Sekarang peringkat kedua, jom jadi orang yang berakal sikit. Baik, right? jom jadi orang yang berakal sikit. Maka apa yang berakal? Yakni seperti binatang belalang. Sentiasa melontar ia akan dirinya kepada api hingga terbakar. Ha, kan? jom kita orang yang berakal kita fikir asal. Pikir apa? Pikir tentang satu binatang yang dia belalang ataupun apa benda-benda yang yang halu-halu ni yang nampak api nak pi ke api. Nampak api nak pi. Nabi SAW pernah bagi tahu sahabat-sahabat bila bila apa Nabi ini balik daripada satu peperangan singgah satu tempat malam bila malam Nabi kata jangan balik dah Kita nak balik jauh lagi Malam kita duduk sini dah rehat dulu Bila malam nak buat apa Rasulullah suruh sahabat-sahabat Nyalakan api Untuk mamba masak, Untuk Bagi bagi panai Untuk bagi cahaya Buat unggun api Nabi dengan sahabat-sahabat duduk Dengan sahabat-sahabat Di apa, sebelah api ni bila api ni dibakar, dia menyalakan. Nabi tengok macam-macam macam-macam datang tu mai macam-macam binatang tu duk main kat api baik kok binatang tu main nampak api nampak cahaya kan macam kita katu buka lampu surung sama juga bila Nabi nyalakan api banyaklah binatang-binatang yang terbang main ada yang terbakar ada yang terbang jauh lari dan lari ada nampak-nampak api terbang-terbang masuklah api jatuh mati terbakar bila binatang masak, dekati api ada yang mati dan sebagainya, Nabi kata kepada sahabat-sahabat. Wah, sahabat-sahabatku sekalian. Hampa ingat kerja aku ni, kerja apa? Ha, Rasulullah tanya sahabat. Hampa ingat aku ni buat kerja apa? Sahabat-sahabat pun ada nak jawab, tapi ramai tak mau jawab lah. Pasal nak serahkan jawapan pada Nabi SAW. Itu Adam. Itu Adam. Bagaimana? Nabi tanya nak beri jawapan. Walakin kita tahu jawapan pun lebih baik kita tak jawab. Kerana kita nak tahu jawapan? Baik Malah Nabi dengan jemaah sahabat-sahabat pun tak mau jawab. Sebab apa? Sebab kalau Nabi jawab satu, kita jawab satu, Nabi akan pecahkan lagi jawapan dia kepada pihak yang lain. Maka baiklah tak jawablah. Bagi Nabi jawab senang. Min babil Adam. Kan? Babil bab Adam tak jawab. Baik bila dah sahabat-sahabat tak jawab, Nabi pun habaqlah. Sebenarnya aku ni, kerja aku ni Hamba tengok ni Hamba nampak tak? Banyaknya menatang nak masuk api ni Banyak lah rasa-rasa hamba Payah dah nak tahan datang yang masuk api Sampai tanya Nabi ke tu? Rasa-rasa hampa payah tak Kalau ada seseorang yang nak halang menatang semua ni Jangan masuk api, payah tak? Siapa kata payah Rasulullah kalau itu payah sungguh Maka Nabi kata Itulah aku dengan umatku sekalian Payah nak tahan depan Jangan buat maksiat Aku tak mampu Aku tak boleh Aku nak tahan semua tak boleh Maka hingga ada yang umat aku Yang masuk dalam api neraka Inna sahabat-sahabat dengar Aku dalam nangis Maka minta Ya Rasulullah Syafa'an kepada kami Ya Rasulullah Sehingga kami dapat elak Daripada api neraka Allah Ta'ala Nabi Abang kata Akan aku lakukan Tapi cuma aku nak Abang, Abang Susahnya nak jaga manusia Supaya jangan masuk Dalam api neraka Allah Realiti dia, Tuan -tuan. Realiti dia. Senang Tuan-tuan Senang senang Abang Tuan-tuan Ada isteri Tuan-tuan ada, ada anak Nak tanya Tuan-tuan Susah dah nak jaga anak ni Supaya tak buat benda dosa Susah tak Susah nak lah. Tu baru, jarak, baru jaga, baru jaga, baru jaga orang Tu baru jaga satu family 45 orang Orang lain jaga orang Kita jaga family kita Pun susah juga Hari ini punya keadaan Nak jaga anak lelaki susah Perempuan lagi susah Maka ayah pun rasa susah lah Barang merungut dekat mak dekat isteri ni Susah sungguh lah anak-anak ni Tak mahu nak kata Nah, so, bini, kata abang pergi tegur dekat anak tu tak apa. Hmm, tegur apa eh? Aku kata ni aku tahu ni kata aku guna. ni, aku tak dia guna, ni. Guna. Maka nak abang apa? Jom rasa. Wahai ayah ya, wahai mak mak. Betapa kita ni susah juga nak jaga anak-anak. Macam Nabi SAW nak jaga umat. Tetapi Nabi Habak pada lain Nabi kata, Aku serahkan urusan umatku kepada Allah. Dan barang siapa yang serah dirinya kepada Allah, selamat kerana aku serahkan urusan umatku kepada Allah maka siapa serah urusan dia kepada Allah maka pasti ia selamat daripada neraka Allah Subhanahu wa taala pakak mizrah lah nah tu hantar anak pergi sekolah harap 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 apa harap selamat lah selamat balik rumah balik isteri pergi kerja pergi drive seorang-seorang dia naik kereta harap apa harap selamat balik sebab kau jalan tak tahu jadi apa kerana kita tak dapat kawal semua orang Kita tak dapat kawan semua orang Yang dapat kawan semua manusia Allah Ta'ala saja Baik Allah Ta'ala saja Jadi Manusia yang nak lentak masuk diri dalam api ni Ramai Ramai Maka susahnya tugas kita Susahnya tugas Nabi-Nabi ni Nak jaga manusia supaya jangan masuk dalam api neraka Allah Habak dah, habak dah Beritahu dah, beritahu dah Peringat dah, peringat dah masing-masing tanggungjawab lah ya nak habak dah habak lah tujuan mengaji dan nak habak saja lah ya. siapa nak selamat jom siapa tak mau selamat kami nak buat macam mana tapi kami tetap akan usaha untuk bawa orang bapa pada Allah baik maka mak ayah tanggungjawab dia pimpinlah anak-anak kepada Allah Ta'ala tanggungjawab mak ayah betapa susah lagu mana pun Susah lagu mana pun Allah akan bayar balik satu ganjaran besar jika sekiranya kita susah payah kerana Allah. Baik. Jom kita susah kerana Allah Taala. Didik anak-anak lelo. Bagi faham tentang Allah Taala, bagi faham Quran, bagi faham masjid, bagi faham nabi, bagi faham Islam, bagi faham iman, faham takwa, bagi faham. Bagi ilmu kepada depa. Supaya depa dapat selamat sebab kita tak mampu nak jaga semua orang Tempat-tempat kita mati pula Macam mana nak jaga dia mereka? Eh, ha, kita hidup boleh jaga Boleh cerkah pagi Tak semayang boleh cerkah Tak salat pergi masjid boleh ya. Boleh apa? Boleh cerkah-cerkah lagi Boleh marah-marah lagi Kita mati Nak serah ke siapa? Urusan anak Nak serah ke siapa? Maka kalau begitu belajar belajarlah Serah urusan pada Allah Kan dia dah sebaik-baik pentadbir Dan sebaik-baik pengurus segala perkara Tuan-tuan, perempuan, muslim, muslim, Allah naik sekali lagi sebelum saya berhenti Seperti binatang belalang itu Sentiasa melontar ia akan dirinya kepada api Hingga terbakar ia daripadanya Seperti demikian itu Engkau melontar nafsu engkau Hingga membawa engkau ke dalam api maksiat Dengan sengaja Maka jikalau melihat engkau akan hal engkau Berhadap kepada Tuhan engkau Pada hari kiamat daripada azab Dan banyak siksa atas orang yang berbuat maksiat Nescaya bersangat-sangat engkau Tiada dapat tiada suka kepada dunia ini lagi Kena kita tahu lah Sebab anak ulama kata seringkah nak Kalaulah kita tahu Hal kita depan Allah Ta'ala Dia macam mana nanti nescaya kita berhenti terus daripada maksiat no? kalau lah kita tahu hal kita berdiri depan Allah tu macam mana jadi hari kiamat nanti kalau kita tahu lah hal macam mana maka pada hari ini pasti kita akan berhenti daripada maksiat maka jumlah apa praktikal dia sahabat-sahabat apa praktikal dia nak merenung akan kehidupan dengan Allah Ta'ala di padang mahsyar apa nak buat apa nak buat berdiri lama untuk salat itu rasakan bahawa betapa lama aku berdiri depan Allah itu sabah merenung ke bawah tunuk ke bawah ni bukan merenung apa ajak diri untuk merenung di depan Allah Ta'ala nanti macam mana salat qiyam tengok ke bawah itu ke bawah apa? Merenung akan satu benda yang kita rasa tak kena gaya ni. Aku akan tunduk malu dengan Allah Ta'ala. Ada orang semayang tengok atas? Tak ada kan? Tunduk bawah. Tunduk bawah ni mana apa? Makna akan malu dengan Allah. Sebab tu tunduk. Malu sebab apa? Sebab nak gambarkan suasana depan Allah Ta'ala ni. Maka kiamat itu kata sebenarnya dia kata ulama tadi kan kalau lah kita tahu hal kita depan Allah Taala macam mana pasti kita berhenti pada maksiat lah tak buat lah dan kata Sayyidina Ali bin Abi Talib kerana Allah siapa-siapa yang mencari ilmu maka dia sedang berjalan kepada syurga Allah baik kata Sayyidina Ali bin Abi Talib Siapa yang mantalabalil. Siapa-siapa yang mencari ilmu. Siapa-siapa yang berjalan mencari ilmu, sebenarnya dia sedang berjalan kepada syurga Allah. Tapi siapa-siapa yang mencari maksiat? Tafsir ulama, apa maksiat dia? Siapa yang tak cari ilmu, itu maksiat. Siapa yang tinggalkan ilmu itu bermakna dia bermula jalan maksiat baik maka siapa cari ilmu dia akan jalan ke syurga Allah tapi siapa yang bermaksiat maka baginya neraka maksiat tu pada ulama tadi maksiat ini tafsirkan oleh Imam oleh Sayyid Ali ini ialah maksiatnya ialah kau tinggal ilmu ilmu apa kau tinggal ilmu ma'rifat Allah bila tak belajar kenal Allah, kau pasti akan kenal diri kau sendiri. Ya, tak? kalau tak belajar kenal Allah, lama-lama kita lebih kenal kita daripada Allah. Bila kita lebih kenal kita daripada Allah, jawab benda kita adalah Allah. Bukan Allah. Sebab kita lebih kenal kita lagi. Kan? Makan jom kenal Allah. Untuk kena siapa kita Sebab bila tak kena Allah Pasti kita akan kena kita Hingga ramai yang akan mengaku Dialah Allah selain Allah Ta'ala Maknanya dia Tuhan Sebab itu Jom belajar kena Allah Ta'ala Supaya kita tetap Berada pada makam hamba Pada setiap masa Wallahualam Aku <Ayat> lukul hadha wa astaghfirullah al-azim alihi wa insyaAllah malam ini kita sambung lagi di masa-masa depan Izin Allah subhanahu wa ta'ala Ibu dan ma'am majlis Bahasa dan sebagainya InsyaAllah saya pemerintah awal ni pasti ada program lagi Satu lagi yang kita nak hadir Di satu tempat kan? Jadi kita nak apa nak nak apa, nak sambung satu lagi InsyaAllah nak Jadi kita berhenti awal sikit Bukan awal sikit pun Sembilan suku jugalah Nah, yang keduanya apa minta jasa baik tentu Allah nak minta jasa baik pun yang ni apa uh, kerjasama tuan, tuan untuk sama-sama membantu kita khususnya di mahad Ma sana atas apa atas berpaksi atau berperijak di atas hadis Nabi SAW tentang apa tentang saya sebut tadi tentang tujuh golongan tuan-tuan nah, biasa dengar hadis tujuh golongan yang Allah lindung pada hari yang tak ada perlindungan Biasa dengar hadis tu kan? Biasa dengar lah, tapi hatu tujuh tu tak ingat lah. Biasalah bro, biasalah kita kan? Hmm. Tujuh golongan tu tahu, tahu tujuh tu tapi tak apa siapa pun tak tahu? Hat tahu tujuh tu tahu, tapi siapa dia patut tak tahu? Hmm. Biasalah. Hmm. Jadi antara orang yang dilindungi oleh Allah ni, ialah golongan yang memberi tangan kanan, memberi dengan tangan kanan, tak kira tak tahu. Jadi nak realisasikan benda ni, nak apa kita nak bagi kita dapat masuk dalam golongan ni, rupa-rupanya ada satu cara. Hari ni terkini punya cara dia ada. Sehingga kita bagi kita tak tahu. Kita bagi pun kita tak tahu lah lupa apa dah. Cara dia jalan tak? Cara dia satu mekanisme yang apa yang diberi ilham oleh Allah Taala dan juga ada dua tiga orang yang nak buat benda ni pun. Yang ni kita apa kita Memohon tuan-tuan Untuk bantu kita di Makhad dengan satu cara iaitu Dengan izin tuan-tuan juga Dengan kemahuan tuan-tuan juga Tuan-tuan benarkan sedikit daripada Akaun tuan-tuan tu transfer ke Akaun Makhad kami Yang ni bank to bank atau account to account Kan Jadi borang dah kita sediakan tuan-tuan InsyaAllah dengan cara apa Dengan cara potong setiap bulan atas jumlah Yang tuan-tuan kena kira Contohnya kata-kata contohnya saya ada duit dari sikit dalam bank Kan Jadi saya puasa tiap-tiap bulan Saya nak potong lima puluh lah untuk, apa, untuk pihak kami kan Maka ambil borang tulis dari situ Saya potong tiap bulan lima puluh ringgit Baik borang kita sediakan Untuk bantu kema Allah subhanahu wa ta'ala Sebab saya dalam proses nak apa nak bangunkan juga ha, tempat pengajian apa banat ataupun perempuan dan saya juga nak buka dalam program untuk buka tahfiz al-Quran tapi tahfiz saya berbeza sikit untuk saya buat sebab ilmu daripada arwah ni ada kat saya yakni tahfiz taranum. Hafiz tetapi mengapa Quran dengan lagu. Itu apa kita nak buka yang tu. Sebab hafiz ni banyak tapi lagu ni ada yang boleh lagu. Tapi saya nak buka ni saya nak ambil pelajar khas lebih kurang 10 orang je saya nak ambil. Temu duga dulu tengok suara yang agak baik kan boleh teranu sikit-sikit kita akan bagi teranung hapai dengan lagu baik itu yang kita akan buat di apa di di bawah mahad saya jadi benda ni tak boleh buat kalau kewangan tak kuat jadi kita bergerak atas nama apa kebenaran daripada pihak bank Islam yang tadi dah pengurus, pengurus bank Islam kau boleh dah utara tadi mai ke mahad dia pun bagi penuh maklumat dan sebagainya ada borang kita akan berikan kepada tuan-tuan sekalian tuan, tuan tulis nama tuan-tuan tulilah apa nama akaun dan apa dan akaun mana pun tak apa tuan-tuan mungkin ada akaun Maybank ke ada CIMB ke public bank ke mana bank sekalipun tulis nama akaun tuan-tuan bank tu dan bagi kami untuk proseskan dia untuk tuan-tuan potong sikit lah tiap bulan atas jumlah yang tuan-tuan kendaki paling rendah yang kita minta itu ialah sebulan tu RM30 RM30 mana sari sari Seringit lah Tuan-tuan tuan -tuan, duduk, tuan tuan bantu Kepada program-program yang kita nak buat Benda ni mungkin satu dua hari ni Mungkin kita ingat lagi Tapi lama-lama kita pun lupa ke nanti Lupa apa? Lupa kita berinfak Kepada jalan Allah subhanahu wa ta'ala Sebab tak sedap lah Mula-mula kita mungkin sedap ya, Bulan ni lima puluh ke bagi kat sana. Mungkin bulan depan-bulan depan lupa mi. Lupa Sampai kita mati Jumpa Allah Ta'ala rupa-rupanya Tangan kanan bagi, tangan kiri tak tahu Kita duduk bagi, kita terlupa Mudah-mudahan kita semua Masuk dalam golongan yang Allah lindung Pada hari kiamat Pada hari yang tidak lindungan Bila lindungan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Mudah-mudahan Jadi borang dia dekat saya Lepas salat nanti jumpa lah dengan apa dengan, dengan anak murid saya insyaAllah Atau jumpa kita bersama dan orang tu boleh serah hari ni pun tak apa kalau siapa yang sudi tak pun nanti serah nanti-nanti bulan depan pun tak apa saya pergi ke Kelang baru ni pergi ke L satu masjid tu satu masjid tu dah bagi kita banyak lebih kurang 100 orang kan mereka sanggup potong lah potong daripada akaun-akaun mereka -akaun tu atas kerana Allah subhanahuwataala, kerana harta kita bukan harta kita kita baca balik ayat Allah Subhanahu wa taala. Alladzina yu'minuna bil ghaib wa quim yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ayat ketiga surah Al-Baqarah. Wa mimma razaqnahum dan rezeki kami yang diberikan kepada kamu sekalian. Maknanya rezeki ini bukan hak kita, hak Allah. Bila tiba masanya kena bagi balik Allah, bagi balik ke Allah Ta'ala. Baik, mimma razaqnahum yunfiqun dan orang yang beriman pada Allah, orang yang takwa dengan Allah ni ialah orang yang rezeki Allah dia infakkan. Allah beri kat dia, dia bagi balik kepada Allah Taala. Jadi mekanisme yang kita ada ni ialah nak bantu kita <coughs> untuk kita menghadapi mati. Dan kalau tuan-tuan sebut balik saya sebut balik Tuan-tuan baca balik ayat yang ke-10-11 surah Al-Munafiqun Haa nak faham lebih lanjut tentang sedekah dan sebagainya ni infak dan sebagainya refer al-Quran surah al-munafiqun ayat 10 dan 11 apa cerita dia anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakum al-maut nafaqahlah rezeki yang Allah beri kepada kamu sebelum kamu mati bila mati tak ada infak apa jadi dalam ayat ni abang Maka si mati akan kata pada Allah laula an Lawla akhartani ila ajalin qarib Ayat 10 surah Al-Munafiqun Kalaulah mati ni tak main lagi ke aku Dan kalaulah Allah boleh tak akhirkan mati aku ni Fa as Aku nak sedekah Kalau aku tak mati lagi aku nak sedekah Tapi buat apa ucapan tu dalam kubur Ha? Buat apa lagi? fa asaddaqa wa akum minas salihin kalalah boleh aku balik ke dunia balik aku nak sedekah dan aku nak jadi orang soleh maka kita masih hidup tak menyesal lagi tak menyesal lagi kita supaya kita dapat kebaikan si Allah Taala maka Allah buka peluang untuk sama-sama dan saya pun lancar sini juga tuan-tuan saya tak lain kerana sama-sama kita dapat berkongsi keredaan Allah Subhanahu wa taala atas harta yang kita berkongsi sama-sama kerana Islam. Kalau siapa yang ambil borang tu nanti niatlah harta ini kepada Allah taala. Mudah-mudahan dapat kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala dan saya pun doakan siapa-siapa yang ambil borang dan sanggup bagi potong sikit abuan dia abuan kami untuk menjayakan mahad di sana. Saya cuma ucapkan hanya Allah saja yang akan membalas segala kebaikan Allah saja yang akan memberikan kebaikan kepada tuan-tuan atas intention atau satu perhatian yang jauh kita nak beri untuk kita majukan Islam di masa depan wallahu alam aku qul hada astaghfirullah alazim li wa lakum bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah Sallallahu wasallam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. جميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم زدنا علما نافعا وعملا صالحا مقبولا اللهم اجعلنا من الذين استمعون القول فاتبعونا احسنه اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا بعد تفرقا معصوما ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته